Kementerian Belia dan Sukan bakal membentangkan kajian impak penganjuran Sukan SEA 2027 kepada Kabinet dalam tempoh terdekat. Menterinya Hannah Yeom memaklumkan sesi penerangan mengenai impak kewangan serta sesi libat urus dengan semua pihak berkepentingan termasuk syarikat korporat telah diadakan di Majlis Sukan Negara Khamis lalu. Mereka melahirkan rasa minat untuk bersama, tetapi mereka nak kerajaan mengumumkan insentif cukai yang lebih menarik untuk mereka terlibat bersama. Jadi Kementerian Belia dan Sukan sedang menyediakan kertas jemaah menteri, kertas kabinet untuk dibentangkan berdasarkan feedback yang mereka telah bagi. Okey, so kita akan bawa kepada kabinet, biar kabinet putuskan. Beliau ditemui ketika menghadiri program Sukan Warga Emas di Subang Jaya. Sebelum ini, Hannah menyangkakan perbelanjaan untuk menganjurkan Sukan SEA 2027 menelan kos melebihi RM700 juta. Mesyuarat ahli Majlis Persekutuan Sukan SEA CGF pada Mei 2022 sebulat suara bersetuju memberikan hak penganjuran Sukan SEA 2027 kepada Malaysia. Ini berikutan penarikan diri Brunei, manakala Thailand dan Singapura masing-masing diberi kebenaran menganjurkan temasya itu pada tahun 2025 dan 2029. Jago larian menara Soh Wai Ching melalui detik sukar apabila terjatuh sebelum bangkit menamatkan larian di tempat kedua acara DC Tawaran 2024 di Menara DC Vienna, Austria semalam. Pelari menara nombor satu dunia berusia 30 tahun itu menamatkan larian dengan catatan 5 minit 58 saat, hanya 11 saat di belakang pelari Jepun Roiji Watanabe. Fabio Ruga dari Itali raih kedudukan ketiga dengan 5 minit 59.6 saat. Today I took part in this DC Tower Run 2024, 160 points in the Tower Running World Association in our tour calendar, and I got second place today, 5 minutes 58 seconds, 11 seconds behind the champion today, Ryoji Watanabe from Japan, and I hope to come back next year in June to come and challenge his record. Pada perlumbaan yang disertai 600 pelari menara itu, Wai Cheng bermula dengan baik apabila memecut sehingga anak tangga ketiga sebelum rentak lariannya terjejas ketika menuju tingkat 29. Wai Cheng yang bergelut apabila keadaan kakinya agak berat kembali menemui rentak dan menamatkan larian di belakang Watanabe. Skuad baseball bawah 12 tahun negara melakar sejarah menjulang Piala Kejohanan KONI 2024. Mereka menewaskan Club Cubs Indonesia dengan keputusan 12-1 pada aksi final di Arena Baseball Antarabangsa Jakarta. Lebih membanggakan, ini merupakan penampilan pertama mereka di Kejohanan Antarabangsa. Sepanjang kempen, skuad kendalian Azmir Pungot gah dengan rekod tidak pernah tewas meraih dua kemenangan menewaskan Klub Tempatan Lawrence dan Garuda. Muhammad Adam Norman sebagai ace pitcher beraksi cemerlang sepanjang perlawanan termasuk perlawanan akhir memastikan lawan kurang meraih kutipan mata. Ini menandakan bahawa langkah BFM untuk memulakan Akademi Baseball ataupun dikenali dengan Tunas Baseball Negara adalah satu langkah yang tepat. Dan kita yakin dengan kejayaan anak-anak ini akan memberi harapan yang baik untuk masa depan baseball Malaysia. Skuad baseball Chile ini dibentuk oleh jurulatih Azmi di Jasin Melaka di bawah Akademi Tunas Baseball pada tahun 2022. Kelab bola sepak DNA Faizal Halim akan jadikan model kepada kelab-kelab bola sepak tempatan lain di Pulau Pinang. Tujuannya menghasilkan lebih ramai bakat muda sukan bola sepak seperti Faizal Halim. Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang, Dato' Dr. Muhammad Abdul Hamid berkata usaha itu akan dimulakan dalam tempoh terdekat. Modul dan program di bawah kelab tersebut digerakkan ke setiap daerah. Daripada sini kita akan bergerak daripada negeri ke negeri pula lah bagi sekiranya dapat jemputan daripada negeri-negeri lain. Ya, sudah semestinya di bawah kerajaan negeri portfolio salah satu daripada exco-nya adalah sukan yang kita memberi tumpuan kepada pembangunan bola sepak di negeri Pulau Pinang ini, di mana akhirnya dengan penumpuan itu dapat melahirkan Faizal Halim daripada tanah Mengkuang Titi Pematang Pau. Beliau berkata demikian selepas merasmikan klinik bola sepak dan kenduri kesyukuran untuk Faizal Halim.
Melaka menjadi tuan rumah kejohanan Piala Emas Raja-Raja kali ke-102 dan Piala Agong Oktober ini. Pemilihan negeri itu sempena tahun melawat Melaka 2024, TMM 2024. Kejohanan berbentuk karnival itu akan dianjurkan di empat venue melibatkan Stadium Tun Fatimah, Stadium Hang Tuah dan Stadium UTEM, Stadium Mini Sekolah-Sekolah Sukan Negeri SMK Seri Kota. 16 pasukan akan bertanding selain negeri-negeri ahli Gabungan Presiden Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia, PBMM. Ini termasuk 3 pasukan jemputan, Akademi Bola Sepak Negara Mohtar Dahari, Bomber dan SPRM. Kita memang dah, saya rasa kita dah praktiskan kejohanan Piala Emas Raja ini sebab kita nak membantu FM juga. Kita mengadakan perlawanan ini di bawah umur 25 tahun. Semata kita memberi peluang kepada pemain-pemain daripada peringkat Piala Presiden atau Piala Belia untuk mendapat minit perlawanan. Hari ini kita lihat diorang ni kurang minit perlawanan di peringkat pemenangan. Jadi kita bantu untuk memberi minit perlawanan sebab kalau kita lihat rata-rata pemain yang bermain di dalam Piala Emas Raja terdiri pada mereka yang berumur di bawah 20 tahun. Kan? Kita nak bagi banyakkan minit untuk diorang semua. Sekian berita perdana dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.